meninggalkan membaca basmalah di dalam berwudu tidaklah membatalkan wudunya. Sekian dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Laman rohani bersama Ustaz Fawaz diserikan oleh Zafisha Simply. Mesra wudu mudah dicuci dan dijamin halal. Zafisha Simply untuk keselamatan. Layan jiwa, layan perasaan. Membawa memori dengan lagu-lagu 90-an yang terhebat. Setiap Isnin hingga Jumaat bermula dari jam 3 hingga 7 petang hanya di Sinar Menyinari Hidupmu. Sampai dengan diriku kau lupakan bila aku juga pernah jatuh cinta bintang sepertimu sanggup bidadari. Nak menyanyikan, nak beradu suara, jadilah macam mereka. Sertai Chorus Sinar bersama Hafni dan Elisa di Duo Sinar setiap hari Isnin hingga Jumaat jam 5 petang. Yang penting, jangan lupa lirik, confident dan nyanyi part chorus saja tau. Macam ni. Sembunyi kawan di semata, penuhilah yang pastinya. Setiap Isnin hingga Jumaat jam 5 petang, serlahkan kemerduan suara anda di Chorus Sinar bersama Hafni dan Elisa di Duo Sinar diserikan oleh Zafisha Simply. Tak ada masa nak bersiap, pakai je Zafisha Simply Foundation. Zafisha Simply untuk tak salah kalau nak keluar rumah, tapi biarlah betul-betul ada urusan penting. Dan bila dah keluar rumah, pakai pelitup muka. Daftar setiap kali masuk di mana-mana premis dan patuhi segala SOP yang dah ditetapkan. Ingat, kita kena sama-sama lawan COVID-19. Hashtag kita frontliners. Apalah artinya berniaga tapi masih tak mampu tarik ramai pelanggan, kan? Adakah jualan anda masih di bawah RM10,000 sebulan? Hai, saya Najib Asado. Saya fokus bimbing ramai usahawan untuk tingkatkan jualan dan tarik lebih ramai pelanggan. Pastikan anda download ibu formula tarik pelanggan dan daftar kelas 100% percuma. Bagaimana nak sampai RM10,000 sebulan hanya gunakan Facebook. Layari naktarikpelanggan.com. Perhatian rakyat Malaysia. Sekolah dah tutup, jalan dah tak jam. Tapi otak pula yang jam nak fikir cari duit. Cuba tengok tangan korang, ada handphone tak? Nak tak saya ajar korang buat duit ekstra? Gunakan handphone, bina di mana-mana saja. Temui saya, DDNK, Dato' Dr. Nazri Khan, pakar pelaburan saham, pengurus wang pertaulia, kelas saham online percuma, 5 dan 19 Disember, 8 pagi, 5 petang. Daftar sekarang, www.menangsaham.com. Ingat, tak handsome tak apa, janji kaya. Mama, waktu untuk main badminton. Macam tu, Mina perlukan tenaga untuk aktif bermain. Masa untuk Milo. Terima kasih, Mama. Jom lupa pergi ke laman. Ma, ingat tak dulu-dulu? Mak yang bangun tiap malam bagi susu untuk ke lampir. Ingat. Nak tunggu kamu besar macam-macam, Mak lalu. Sebab itulah saya nak bagi yang terbaik untuk Mak. Dia. Seluar lampir dewasa pakai buang diapers. Kita tak nak pakai. Tak susah. Macam pakai seluar biasa. Yang ketat pinggangnya elastik dan lembut. Serta rumusan kawalan bau dengan adanya daya penyerapan yang tinggi. Ha? Sangat Mak pakai ni. Seluar lampir dewasa pakai buang diapers. Penjagaan terbaik anda untuk kehidupan bersama. Dan pasti virus kat tombol. Major, Swiss lampu. Tapi awak lupakan saya, dinding awak. Virus dan bakteria boleh bertambah atas dinding. Jadi, lindungi kita semua dengan Nepal Paint Virus Gun. Diformulasi dengan teknologi ion perak yang terbukti 99% efektif melawan coronavirus manusia di permukaan dinding. Beli Virus Gun di pengedar Nepal Paint terdekat atau secara atas talian di shop online.nepalpaint.com.my. Nepal Paint, perlindungan untuk semua. Kebelakangan ini, media masa kita dapat lihat ramai orang mengalami kesusahan dari segi wang ringgit, kesihatan dan berbagai lagi, termasuk juga di
kalangan hati-hati setengah air. Marilah kita budayakan amalan-amalan tolong-menolong sesama manusia tanpa mengira agama dan bangsa. Budaya tolong-menolong amat dituntut kerana ia dapat membina hubungan baik sesama manusia dan dapat mempunyai rasa kasih sayang antara jiran tangga, kawan-kawan dan masyarakat. Pesan apa kedai perhatian ini dari saya, Tom Spider, untuk anda di sini dari hidupmu. Bila kita buat sesuatu kebaikan, kita akan dipuji. Dan jangan sesekali jadikan pujian itu untuk kita memilih diri. Dan kita akan dikritik apabila melakukan kesilapan. Terimalah kritikan dengan hati yang terbuka. Dan jadikan ianya peringatan supaya kesilapan tidak berulang lagi. Kadang-kadang pujian itu akan memakan diri. Dan kadang-kadang kesilapan itu menjadi asbab untuk kita berjaya. Pesanan peka dan prihatin ini dari saya, Aina Abdul, untuk Sinar Menyinari Hidup. Choco Nuts lebih dari sedap. Choco Nuts lebih dari sedap. Let's take a look at Sub-Zero. They're a beer, for example. Choco Nuts lebih dari sedap. Choco Nuts lebih dari sedap. Lebih dari sedap. Cita rasa Malaysia. Info-lanjut di chocodubs.com. Ada yang sekali lafaz dan ada yang berkali-kali lafaz. Okay, assalamualaikum semua. Minta isi attendance form ya. Attendance form ada pada link chat. Bila ada kebaikan, hargailah sebaik-baiknya. Hargailah insan yang bernama Isu kerana dia juga adalah tulang belakang kejayaan seorang suami dan rumah tangga. Pesanan pegawai dan prihatin ini dari saya, Lah Ahmad, untuk Sinar Menyinari Hidupmu. Sekarang ini kebanyakan kita ada account media sosial. Baru dua orang sign attendant. Tapi kalau kemudian biarlah komen, tidak mencuci, tidak memalukan orang atau tak kecam orang sesuka hati. Kalau nak begitu kurang direct message juga untuk orang tersebut, kita jaga air kurang. Allah akan jaga air kita. Jadi saya dan ingatkan kepada anda, jadilah pemula media sosial yang bijak dan bertanggungjawab. Sinar Menyinari Hidupmu di Langkawi 100.9. Yang baru masuk tu boleh check bahagian komen, ada link untuk attendance.
Assalamualaikum kepada yang baru masuk, sila cek ruang chat isi borang attendance. Kita start pukul 8 nanti, lagi 4 minit. Ini baru ada 27 respon attendance. Semua boleh nampak ke?
Yang baru masuk boleh check attendance di ruang chat eh, ada link. Okey, jam dah menunjukkan pukul 8. Kita boleh teruskan lah. Boleh semua dah ready? Dah. Boleh. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. So, pada yang baru masuk tu, boleh check ruang chat untuk attendance. Ada link, so saya teruskan je lah. Okay, so untuk ni saya dipanggil oleh Dr. Hanafiah untuk apa, mengajar pasal ROS lah. Tapi sebelum kita pergi ROS, kita akan start dengan Python programming dulu. Sebab di dalam ROS kita akan menggunakan Python as dia punya programming language lah. So, kenapa ROS digunakan dalam robotik? Sebabkan ROS ni adalah satu environment yang kita boleh pakai untuk buat simulation, buat coding, buat analysis, semua dalam tu, all in one. So apa yang perlu untuk ROS adalah laptop ke komputer yang menggunakan operating system Ubuntu. Semua orang ada Ubuntu tak? Kau tahu tak? Tak ada. Tak ada. Sepatutnya hari pertama biasanya akan belajar pasal Ubuntu lah, OS Linux. Tapi sebab kita ada 3 jam je, so saya akan skip benda OS, cari nak install apa semua. Nanti saya akan bagi dalam email, semua bagi email kan. Cari-cari nak install dan sedikit knowledge untuk Linux lah. So, kelas dengan saya akan mengambil masa 3 minggu lah, satu hari, setiap hari Khamis selama 3 jam, start pukul 8 hingga ke pukul 11. So minggu utama ni hari ni lah, kita akan start dengan patutnya Linux, tapi macam saya cakap tadi tak sempat, saya akan bagi nota untuk Linux sahaja. Dan kita akan start dengan Python, minggu kedua baru kita start dengan ROS lah. Minggu ketiga kita akan tengok ROS sedikit advance, mana kita akan guna simulation dan simulation dan juga package yang dia ada. Okay. So kalau tengok yang screen yang saya share ni adalah Linux lah. Ini adalah Linux. Boleh tengok pada sini. Sorry. Okay, ini adalah Linux lah. Linux ni dia boleh kata father of operating system. Mana semua operating system yang ada kat dunia ni, termasuklah Windows dan Mac, asalnya adalah daripada Linux kernel lah, to simplify. So even Android pun dia guna Linux punya system. Okay, so ni adalah attendance link. Attendance link. Pada yang baru masuk tu boleh check ruang komen, ruang chat, ada link untuk attendance. Okay. Saya share lagi sekali. Alright. Okay, sebelum tu kenalan diri saya. Nama saya Muhammad Asfar bin Miskam. Dalam kelas ni saya rasa ada nama Asfar juga tadi saya perasan ni. Asfar Adnan eh. Bagus tu nama tu. Okay, so education background saya adalah daripada mechanical engineering, sama macam student-student yang ada dalam kelas ni lah. So, saya dulu pun student Dr. Hanafiah, graduate tahun 2012. Okay, so my working experience is as a research assistant, Europe's WTM under Dr. Hanafiah, manager Robopreneur Sdn Bhd, still under Dr. Hanafiah, and currently I'm
as a director of Ibotech Sdn Bhd lah. So experience saya dengan Linux lama 12 tahun since 2008. So maksudnya masa belajar pun saya dah guna Linux lah untuk suka-suka, untuk hobi. Hobi Python 8 tahun, hobi juga. Kali fokus saya lebih kepada IT dan sistem programming lah. Mechanical saya tinggalkan. Okay. So untuk training etika, training macam saya cakap tadi, ni adalah 3 hari, 1 hari per seminggu, 1 hari 3 jam. So boleh tanya soalan kalau tak faham. Training ni recorded. So saya akan bagi kepada Dr. Nafia lah. So pada kalau nak video ni, minta pada dia lah nanti ya. So participant boleh mute or not opening of camera macam sekarang lah. Saya kalau ada soalan, buka lah apa mic tu. So recommended for this training, multiple monitor or use multiple device. Macam guna phone untuk Google Meet, komputer untuk programming. So use of headphone is recommended. Okay. Okay, semua ready ya? Semua okay? Boleh teruskan? Okay, ready. Alright. So kita start dengan Python. Okay, so apa tu Python? Python ni start daripada tahun 1980 dikenalkan oleh Guido van Rossum lah. So dia, kegunaan dia untuk general purpose, interpreted, interactive, high level programming language. Kalau siapa yang pernah guna Arduino, Arduino kita kira sebagai low level sebab dia C language. So Python, C++, Java, itu adalah high level programming. So, kenapa kita gunakan Python compare to C++ dengan C? Saya rasa kalau student mechanical UiTM ni SEM 1 dia guna C++ kan, ataupun Visual Studio, Visual Basic. Okay. So kenapa Python? Sebab Python ni flexible, simplicity, easy to learn. Kalau compare dengan C++ ni, contoh kod dia panjang, Python ni pendek je. So mostly Python digunakan untuk data scientist, data robotik, machine learner, ability to run almost on any operating system dan dia percuma. Okay. So kenapa guna Python? Easy syntax. Macam saya cakap tadi, kalau compare dengan C++, C++ akan lebih panjang. Senang nak maintain. Mostly pakai kat semua tempat lah, Google, Yahoo, lagi Amazon pun dah pakai Python. So Python ni kita boleh gunakan untuk buat website, kita buat dashboard, IoT, macam-macam buat games, even software, Katia, dia guna Python at the back. Alright. So macam ni lah saya cakap tadi, what can we do using Python? Scripting, scraping, games, system programming, graphical user interfaces dan AI, artificial intelligence. So how to install Python? Kalau ini adalah kita kira Python installation lah. Kalau Python installation, contohnya kita akan pergi ke buka je python.org. Okay, so python.org ni adalah purely Python script lah. Kalau siapa tak tahu, dia boleh download. Download Python 3.9. Sekarang ni kita pakai Python 3. Python 2 dah tak wujud. Dia wujud tapi dah tak ada maintain lah. Okay, so kalau yang memakai Linux, dia akan keluar macam ni lah. Python. So contoh saya type akan keluar macam ni. Ni adalah Python IDLE. Okay.
So semua boleh download pada kalau guna Windows, download je dan nanti select add path. Windows dia leceh sikit kalau nak setting Python, kalau tak set path dia. Okay. So ini kalau nak test boleh print hello world. Lagi satu, selain Python, download daripada python.org, kita boleh gunakan IDE yang interaktif lah, lebih nampak menarik. Contohnya macam spider, contoh saya tak spider ya. Spider. Okay. So ini adalah spider. Okay, ini adalah spider. So kat sini adalah ruang untuk kita ruang kita tulis skrip. Kat sini akan execute punya lah. Ataupun Jupyter Notebook. Jupyter Notebook. Macam ni Jupyter Notebook lah. Contoh. Okay. So kat sini adalah script, kat sini dia akan punya output dia. Nanti kita akan pakai lebih kurang macam Jupyter tapi bukan Jupyter Notebook lah. Okay, like. Lagi yang bermasuk lah. Ataupun boleh pakai Subline atau Atom atau Notepad, Notepad++, Notepad++ untuk Windows. Okay. So kita pergi ke Python. Sebelum tu, untuk start, kita tak akan pakai scripting guna Python IDLE. Kita akan guna, boleh buka pada browser masing-masing. Tap kat atas Google Colab. Google Colab, just click Google Colab. Kita bagi nama new notebook, klik pada new notebook. Okay. Tak saya usahkan. Okay, pada klik pada new notebook. So dia akan buka satu tab baru lah. So kat sini ni adalah sama macam Jupyter Notebook, mana kita contoh kita tulis print hello. So bila tekan shift dengan enter dia akan output lah, dia akan calculate untuk keluarkan output. Ni kita guna cloud, so online, so bergantung pada internet. Kalau internet laju, dia laju lah proses. Internet slow lah. Boleh? Dapat buka ni semua? Kalau malas cakap buka mic, boleh tulis kat chat lah, saya baca. Boleh. Hello sir, nak boleh keluarkan output tadi macam mana ya? Aha. Tekan shift dan enter. Oh, okay, terima kasih. Alright, ataupun tekan tepi ni ada nampak macam kepala play ni kan, boleh klik ni. Right. Ada soalan? Tak ada, kita teruskan. Okay. So, kelas pertama kita akan buat variable lah. Ini macam mana kita nak decide variable.
So variable, siapa tu variable? Kita tutup balik kat sini. So variable ni adalah reserve memory, location or store value data, a container. Kita boleh panggil dia container. So Python has no command to declare a variable. So variable kita yang assign, kita yang buat. Sebagai contoh, name equal to 1. So ini adalah variable lah. Contohlah. Contoh. So kita, bila kita nak print, kita print by variable, print name. So dah keluar lah apa yang kat sini. Name. Contoh kalau kita ada kat sini tambah lagi b equal to okay. So kat sini kita print b. Kita akan keluar yang b sajalah, a tak keluar. Tapi kalau kita nak print dua-dua, kita akan buat name plus okay. So dia tak, sini tak ada space. Kalau kita dah letak space pada Python, kita buat tambah ada apa kita panggil space kat sini dan tambah. Okay. Nampak eh? Very basic lah. Sir. Yep. Yang variable tu macam mana nak dapat kan sir? Yang ni? Haa, yang ni kan? Haa, yang tu. Yang ini saya tulis untuk title je, saya tekan tag kat sini. Untuk title je, tak ada function. So ya, kita orang proceed yang name sama dengan spa tu. Yang kau letak lah apa-apa kat sini. Yang tu. Okay, okay. Alright. Ni just contoh lah. So variable adalah ini dan ini adalah value variable tu. So kalau apa pembuka penutup kata ni merujuk pada string, string type. Nanti kita akan belajarlah apa tu string, ada integer, ada number. Right. Okay. So macam ni lah. Macam ni, name, age, gender ni adalah variable. John 27, male ni adalah data atau value. Sebenarnya, nak tanya boleh? Ya, yeah, tanya-tanya. Yang variable ni kan kita define dia, yep, nombor sama je ke variable ataupun lain? Macam C++ ni ada nombor, string, float. Macam itulah saya cakap nanti. Untuk string Python dia akan pakai pembuka penutup kata ni, dua quote ni lah, single quote atau double quote. Tapi kalau integer dia lain. Contoh kalau tak C equal to okay, ini adalah number. Dia tak ada code. Oh, okay, okay. Okay? Okay, thank you, sir. Faham tak? Faham, thank you, sir. Tak apa, untuk type nanti kita akan masuk type. Dia baru basic je. Kita teruskan. Okay, so macam ni lah. Tadi tanya type kan? Kita masuk type. Type of data that variable can store, number, string, list, tuple, dictionary, set. So tadi kita dah masuk pada string lah. So kita pergi satu dulu. Pada number, number adalah numeric type, integer, float, complex. Apa tu integer? Integer ni adalah nombor yang tak ada decimal lah. Maksudnya 1, 2, 3, 4, 10, 100, negatif, 50. Tapi kalau float dia ada titik perpuluhan dan E, kuasa 10 ke apa semua. Okay. Complex macam J. Engineering pakai lah kan, J, I kan. Okay. So kalau string dia adalah nama, macam tadi saya cakap dia pakai single quote atau double quote. Single quote contoh name equal to double quote John. Lepas tu akan tutup balik dengan double quote. A equal to single quote hello Alia, tutup balik dengan single quote. Dia takkan boleh double dengan single, single dengan double. Dia salah. Contohnya kat sini dia tak single dia quote. So kat sini kalau kita type dia akan jadi error lah.
code Amirah. So dia akan error. Dia tak boleh single code. Dia tak boleh single dan double ataupun double dengan single. Dia mesti double-double, single-single. Okay. Okay. So untuk list pula, list dia adalah dalam sistem array. Array ni maksudnya kita akan kira dan sebut index 0, 1, 2, 3 lah. So dia adalah order, index, changeable. Ingat eh, the order, index, changeable. Boleh duplicate member, dia akan guna square bracket. Dia punya, dia akan pakai square bracket. Sebagai contoh dia, okay, sebagai contoh kat sini, contoh list 1 equal to, dan kita akan pakai square bracket, single quote atau double quote. Contoh Alia, kalau ada list lain kita akan comma, single quote lagi. Okay, so, kita tak boleh ni lah. Kalau, nah, kalau tak ada single quote dia akan jadi hitam, sebab ini akan dia kira error ataupun numbers, dalam bentuk numbers. Contohnya 23, 24. Okay, nampak? Contoh kalau kita buat number adalah dalam bentuk list. Contoh list equal to square bracket 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ini adalah dalam numbers lah. Alright. Kemudian kita pergi kepada sebelum tu lah, kita buat satu exercise dulu. Okay. Contoh kita buat list equal to, kita apple grip, grip ada orange, banana, strawberry. So kita tekan enter, kita print list ni untuk dapatkan output dia. Print nama variable. Okay, so akan keluar output dia adalah apple, grape, orange, banana, strawberry. Dapat tak? Ada yang jadi lain ke? Okay, so kita tengok pada index pula eh. Kalau kita tengok pada index, kita contoh kita tengok pada index. Index dia macam ni. Ini apple ni adalah 0, grape ni 1, orange 2, banana 3, strawberry 4. So dia akan 0, 1, 2, 3, 4. So ingat eh. So, kalau kita buat index, contoh kita tengok print, kita buat list pada index 0. Index 0, square bracket. Okay. So dia akan keluar apple. Okay. Pasal apple adalah index 0. Kalau kita buat index 1, dia akan keluar grade lah. Okay, boleh dapat semua? Ini dia macam array ke, sir? Ah, memang array lah. Saya cakap index array. Dia dalam array. Okay, alright. Ah, ni kan? Ni yang saya cakap kan? List, dia bentuk array. The ordered index changeable. Okay, ada soalan lagi? Tak ada? Okay, ni contoh. Ini adalah indexing. Contoh, yang ini kita akan pergi pada slicing lah. Slicing and masuk slicing. Slicing apa tu slicing? Slicing ni maksudnya kita nak potong, kita nak tengok pada certain index saja, certain range.
Contohnya kita buat print, kita nak tengok list start daripada index 2. Okay. So dia akan keluar apple dengan grape. So dia ambil kosong ke dua. Kosong, satu, dua. Dua dia tak masuk lah pasal dia dua kat sini. Okay. Kosong, satu, so dua ni lah. So kalau kita nak ambil sampai banana saja, kosong, satu, dua, tiga, kat sini ambil empat. Kita dah akan sampai banana. Okay. Kalau kita nak ambil orange dan banana saja, kosong, satu, dua, depan dia kita letak dua. Dua, double dot, empat. Siapa yang buat masuk ni? Selamat datang Cik Amir Haikal. So ini adalah slicing lah, maksudnya kita select mana yang kita nak view saja daripada list. Kita skip apple, kita skip grapes. Kita ambil orange banana dan kita skip strawberry. Okay, faham ya? Okay. Kalau kita nak tengok. Sir. Ya. Yeah. Nak tanya, kenapa yang dekat print list satu dia dapat grape? Bukan grape tu dua ke? Sebab apple satu, grape dua. Bukan. Itu number biasa. Kita bentuk array. Array adalah kosong. Start daripada kosong. Oh. Kosong, satu, dua, tiga, empat. Alright. Kosong, satu, dua, tiga, empat. So, bila kita select list kosong, dia akan ambil apple. List satu, dia akan ambil grape. Kalau list lima, kosong, satu, dua, tiga, empat, lima, tak ada lah. Kosong. Error. Dia tak ada keluar output. Contoh kita tengok ya. Nampak? List index out of range. Okay. Faham eh? Okay, faham. Thank you, sir. Dia kira start daripada kosong. Okay. So, untuk index, inilah. So, untuk slicing, kita akan select ini nombor start kita nak baca, ini nombor terakhir. Contoh macam 2 ke 4. So, kita akan buang 01, dia akan baca 2. 2, 2, 3, 4 dia akan buang. Okay, so orange dan banana lah. Okay, ni ada nota daripada Dr. Anafia, katanya end of training kena ambil gambar, so semua kena buka kamera. Okay, alright. Tak ada kamera, sir. Okay, macam mana? Tak ada kamera? Oh, sedih. Tahu-tahu. Mana yang ada je. Untuk slicing, kalau kita nak tengok daripada last item, maksudnya kita nak tengok view strawberry sahaja. Kita buat print. Ini kita print list negatif satu. Maksudnya kita baca daripada belakang. Kita baca daripada belakang negatif satu. Dia kat sini tak boleh jadi kosong kan. Dia start negatif satu, negatif dua, negatif tiga, negatif empat, negatif lima. Okay. So, contoh kita nak buat list baca negatif empat. Hai panda. Okay. Negatif empat adalah grade lah. Negatif satu, negatif dua, negatif tiga, negatif empat. Okay. Okay, macam mana kalau kita nak apa tambah nama buah kat dalam list kita ni? Ni kita ada apple, grape, orange, banana, strawberry. Kita nak tambah guava. Untuk kita akan buat list. Ini variable baru. Tapi kita buat index siap-siap. Nak masukkan dia dalam list number 2.
Okay. Buka apa? Lepas tu kita print lah, print list baru. Sedangkan ada apple, grape, guava, banana, strawberry. So ini kita tambah. Kita tambah pada index nombor 2. Okay, kalau kita tambah lagi, contoh list kita letak pada kosong lah. Dia masuk paling depan. Okay. Buat apa ya? Contoh. So list list dia akan update, dia tambah buah ni. Okay. So dia ada jackfruit, grape, guava, banana, strawberry. Dia ganti, bukan tambah lah, dia ganti replace pada kedudukan kosong. Yang ini guava dia replace pada kedudukan 2. Kalau add dia ada add. Assalamualaikum doktor. Right. Okay, so kita macam mana kita nak delete item value daripada list ni? Kita akan buat del list. Kita nak delete contoh guava. Guava ialah pada 012 list kedua. Okay. Yang ini dalam kurungan ni kita letak pada index number. Index number dan kita print balik list untuk dapat update dia lah. Okay. Tak ada soalan? Ada tertinggal? Sir, ada ni? Ya, ya, ya. Untuk yang macam nak tambah dan nak buang ni, kalau kita apa fungsinya, sebab dia kalau kita edit ke atas pun boleh je kan? So yang ini apa fungsinya? Boleh, tapi contoh buat kodnya adalah buat dalam bentuk form. Contoh buat Google Form kan, letak isi nama apa semua. Takkan nama tu kau nak kena edit kod tu selalu? Mesti kena ada buat macam input, maksudnya dia akan automatic masuk ke dalam list tu. Okay. Pasal kena bayangkan kod ni kita buat sekali saja. Kita bukan setiap kali orang masuk data kita kena ubah data tu. Okay. Yang baru masuk tadi dah tahu tak nak buka kat mana ni? Okay. Saya ulang balik yang baru masuk tadi. Dia boleh buka ke Google Collab lah. Google Collab. So ini adalah online UI untuk Python. So buat new notebook dan boleh start lah. So nak tanya. Ya. Yeah. Kalau kita save yang apa yang program yang kita buat sekarang ni, kalau kita buka Google Collab nanti dia dah ada sendiri dekat betul. Front page tu. Betul. Oh. Memang dia dah ada mana yang ni. So boleh rename lah nanti untitled atas tu boleh rename, macam sekarang saya dah untitled 5. Alright. Okay. So alright, kalau tak ada soalan kita pergi ke tuple. Tuple. So apa ni tuple? Tadi kita dah pergi kepada list, ini kita pergi pada tuple pula lah. Okay, so apa tuple? Kita tengok dulu. List dah. Tuple. So tuple, dia array juga. Dia sama macam list tadi. Cumanya, dia adalah unchangeable. Unchangeable. Kalau macam list tadi, dia changeable. Changeable. Dan dia pakai square bracket. Kalau macam tuple, dia unchangeable. Dia pakai round bracket. Round bracket ni yang biasalah. Okay.
bracket biasa tu. Okay, mari kita tengok contoh tuple. Okay, contoh kita buat, kita bagi nama variable tuple juga. Tuple equal to again apple grape orange banana strawberry. Okay, print tuple. Boleh nampak kan? So output dia sama, dia akan keluar macam ni lah output dia. So macam biasa, contoh kita tengok pada index pula, indexing. Okay, kita print kurungan tuple square bracket indexing pada satu. Dah keluar grade lah macam saya cakap tadi, dia dalam bentuk array. Ini kosong, apple adalah kosong, grade satu, dua, tiga, empat. So, kalau ada lain, lima, enam, tujuh lah terus seterusnya. Alright, lepas index macam tadi, kita akan pergi kepada slicing. Slicing. Korang kena ni eh, faham eh, sebab di akhir dalam pukul 11, sebelum pukul 11 nanti kita akan ada satu test untuk Python programming ni. So kena dengar lah. Okay, again about slicing ni, contoh kita nak print slicing tuple pada nisbah 3. So akan keluar adalah apple, grape, orange. Pasal kosong ketiga lah. Ni kosong, kosong kita tak boleh tulis. So, dia akan kosong ketiga. So kalau macam kita nak kosong ke ataupun satu ke tiga, kita skip pada apple, tekan satu depan lah. So grape, orange, kita tekan pada empat. Ni slicing. Kalau untuk tengok last item sama macam tadi, print tuple negatif satu. Dan close strawberry. Sebab strawberry adalah yang terakhir. So kalau ada 100,000 data, takkan nak type kat sini tab index, kita tahu pula nombor kan. So kita nak tahu yang terakhir, kita letak je negatif satu. So dah, itu adalah yang terakhir lah tu. Kalau ada 1,000 data, takkan nak check satu kan. So macam tadi, kita tengok pada mana tadi, indexing slicing. Okay, pada sini, Muhammad Daniel Shahar. Okay, pada list tadi, kita boleh ganti tempat dia. Contoh kita buat list 2, masuk Guava. Tapi kalau kat sini, kita tak boleh buat. Kalau kita buat juga, contoh tuple 2, equal to Guava. Dia akan error lah. So, dia unchangeable. Tuple unchangeable. So apa, kalau kita nak tukar value data, kita kena buat dia dalam bentuk variable dulu. Sebagai contoh, x equal to list tuple. Okay. So x kita tukar pada ke 1 equal to the print X. Kenapa error? So, boleh, it's not available.
Dia ada masalah kat Google Collab ke. Collab tak boleh buat macam ni. Tanya. Okay, tak apalah. Google Collab dia tak boleh buat ni. Unless... Saya tak boleh. Tapi kalau pakai spider atau tu, dia boleh buat lah macam ni. Untuk tukar pada list tuple. So macam kita nak delete value, sama juga kita buat del. Delete lah. Nanti samalah macam di atas tu. Delete tuple pada index berapa. Kita move forward pasal dah 8.40. Okay, kita pergi kepada seterusnya adalah dictionary. Dictionary adalah array, unordered, index, changeable. Unordered ni maksudnya kita boleh susun dia atas bawah, tak kisah. Tapi dia cannot duplicate members. Ni dictionary. Okay, kita pergi kepada dictionary. So sebagai contoh, kita buat medit. Jangan salah type lah. Kita variable yang ini dia pakai ni apa nama dia? Curly bracket. Okay. So first kita bagi brand port. Kedua aspect model. Model. Koma. Ni tahun. Ya. Yeah. 1964. So kita akan print. Okay, so dah akan keluar macam ni lah. Okay, brand Ford, model Mustang, year 1964. Contoh kalau kita nak tahu dia model mana, atau kita nak tahu dia punya variable lah, dia punya value, item. Contoh kita akan buat X equal to medic. Okay, dan kurungan kita nak tahu model. Kita type model macam ni, so kita tekan enter. Locate X. So kita akan dapat model Mustang lah. Jadi kalau contoh kita nak tengok brand, kita buat macam ni. Brand. X. Okay. So brand dia adalah Ford. Kalau kita nak tengok pada year, 1964. Macam mana tahun, kalau kita nak tukar 1964 ni pada tahun 2020 sebagai contoh. So apa kita buat adalah sama juga dia by index tadi kan. So kita bagi ambil lagi balik pasuk indexing pada year. Okay, year kita tukar pada tahun 2020. So kita print balik. So bila kita print yang baru, dia akan update lah. Brand Ford, model still Mustang, year jadi 2020.
Faham tak? So untuk yang declare year tu kan X tu kan. Tu kita boleh pakai apa-apa kata huruf pun boleh. Apa-apalah dia variable. Variable apa-apa je. Alright. So macam mana pula dalam list ni kita nak tambah lagi satu value data. Contohnya kita nak tambah ada color pula. Kat sini dia ada brand, model, year tapi kita tak tahu ni color apa ni kan kereta ni. So kita boleh tambah. Kita buat balik my dictionary tadi equal to bukan equal. Bracket color equal to so kita pilih balik. So dia tambah brand Ford, model Mustang, year 2020, color red. Okay. Boleh follow? Ada yang tertinggal? Boleh, boleh. Boleh, boleh ni hebat ni. Apa Muhammad Saifuddin? So ini my dictionary lah, saya ulang balik. So first kita buat dia, ini variable. Variable name. Kita decide dia punya value data. Lepas tu ni kita ada second variable, kita nak baca value data untuk year bagi variable my dictionary. Contoh year, so kita dapat 94. So yang ini pula data dan dia punya variable dan dia punya value data, kita nak ubah internal lah. Kalau tak 20-20, so dia akan tukar lah. Yang ini kita nak tambah value data lah baru. Kita tambah lagi. Untuk year yang tadi yang saya tukar untuk 1994 pada 2020 tu. Okay ya. Saya buat tapi dia jadi macam dia dekat list tu dia ada dua year, 1994 dan juga year 2020. Mesti pasal nama kat sini, satu huruf besar satu huruf kecil, betul tak? Oh, okay, okay, I see. Okay. Kena tengok tu. Okay, thank you. Contoh macam B brand saya kan B kecil. Kalau saya tulis brand B besar ni, dia akan jadi baru lah. Okay. Dia tak replace. Dia akan add. So contoh je sir, kalau saya try buat, saya ada color red dua huruf kecil dan color red color besar, red besar. So macam kalau saya nak buang yang huruf kecil tu memang tak boleh eh? Dia memang akan ada dua eh? Nak buang huruf kecil maksudnya buang dalam color ke buang red ni? Buang color dengan red. Sebab saya punya color red dia ulang dua kali tapi satu huruf kecil, satu C besar, R besar. So dia boleh... Dia memang tak boleh delete eh? Deal. Deal. My dick. Itu tadi apa? Ada error kat sini. Unshareable type slice. Sekejap baca balik dia punya ni. Saya pun lupa dah ni. Cannot duplicate member. So kita cannot duplicate lah. Okay, so kita delete my edit color. Saya print baru sekejap. Print tu. Kita
tiba-tiba dia tak nak buat. Kalau tak dia memang jadi error ni. So dia buang, saya punya dah tak ada red, dah tak ada color lah. Eh, kalau salah ni. Ni kalau nak delete semua, kalau delete semua dia ambil nama .clear. So kita tunjuk. Dapat tak tadi yang untuk delete tadi? Boleh buat tak? Dia delete nombor variable. Contoh nak delete tahun. Tahun. Yeah. Okay. So hilanglah tahun. So, kalau nak buang model. Print baru. Tinggal brand saja. Dapat tak? Yang tadi yang tanya soalan tadi. Alright, dapat. So. Okay, seterusnya ini bahagian inilah. So kita teruskan dengan pergi ke di dictionary. Nanti boleh dapatkan slide ni. Okay, so dictionary method dia ada clear. Ni kalau kita nak remove all element, kita boleh copy dictionary. Get maksudnya return value specific key. Contoh macam tadi kita nak baca untuk model saja, dia akan keluar model lah. So kalau kita ada tambah, kita boleh update. Ni boleh Google lah semua benda ni. Okay, untuk set lah. Set sama juga ada dalam bentuk array. Tapi dia unordered dan unindexed. Maksudnya kita tak pakailah 01, kita masih pakai 012. Tapi cannot duplicate members. Maksudnya Apple, kita tak boleh ada nama Apple yang sama. Contoh. Ini apa? Set. So kita buat my set nama, my set equal to. Dia pakai curly bracket, Apple, banana, cherry. Okay, lepas tu kita akan print untuk dapat output, my set. Internet slow sikit lah. Ini sangkut-sangkut tak video ni? Okay je. Okay. Okay. Boleh dengar tak? Okay. Tak sangkut eh? Sikit. Boleh dengar. Saya slow sikit pasal tengah hujan ni. Boleh dengar. Tak apalah. Okay. Tak apa, korang pakai ni Google Collab. Saya pakai ni lah. Jupyter Notebook. Okay. Okay, ni dalam kita ambil tadi apa? Set lah.
Saya kita buat balik. My set equal to bracket. So, okay. Apple. Ini. Balik kereta yang kita tanya. Ha, ni dah kata pula. Ah, ada sikit gangguan. So kalau ke my set ni, pasal tadi dia cakap unordered apa semua. So kalau kita nak view untuk kita exercise for x in my set, okay. Kita print x. So kita akan dapat ni lah. Kalau kita nak bentuk macam ni, yang ini dia akan keluar output dalam bentuk list. Kalau kita nak keluar dia apa kita panggil view macam ni lah. Okay. Contoh dalam set ni kita nak tambah item. Kita buat my set dot add tambah orange. Ya, dan print. So, dia akan tambahlah banana, cherry, apple, orange. Apple, banana. Kita tulis apple, banana, cherry. Tapi dia keluar banana, cherry, apple. Pasal dia unordered. Okay. So, kalau nak update, sama juga my set dot update, kita nak tambah banyak lagi lah. So, contohnya kita nak ada grapes mango. Cepat tu gue lah. Okay. My set. Dah lebat ke. Semua orang boleh ke? Okay. So far okay. Okay sir, okay sir. Okay. Lost connection ke?
Tak. Belum. Okay. Impin. Hah? Ada yang cakap? Maaf lah, ni internet tak berapa kuat pasal hujan. Okay, takpelah. Kita teruskan lah kalau okay. So, kat sini kita update. Kita tambah lagi dua value. So, bila kita print balik, kita update list lah. Cherry, apple, banana, mango, orange, grape. So, ada tambahan. So, kalau kita nak tahu berapa banyak length set kita, contoh kita boleh buat print land, lepas tu my set. Okay. Lagi nak tahu berapa length data value kita. So kita ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pasal ni tak ada my index, so dia bukan start daripada 0 lah. Dia start dari 1. Okay. So kalau nak remove sama juga, kita ambil variable name set.remove, masuk dalam kurungan dia adalah nama yang kita nak remove. Contohnya kita nak remove apple, so kita print baru. Then, so apple dah tak ada daripada list. Sir, kalau my set dot add tu kalau letak dua buah tak boleh? Boleh juga, tapi kalau better pakai update lah. Kalau add ni biasanya orang akan putih tu. Aduh, pisang terus putus. Sir, hello. Pisang teramat. Assalamualaikum. Banana, cherry. Ingat boleh habis aku 11, nampak kaki aku 12 kau habis ni. Aduh, seri-seri. Semute. Seri-seri. Cakap mesej. Ha? Dia video. Sir, Amir. Tak dengar tu. Okay, boleh dengar? Boleh, sir. Boleh. Sorry lah, internet kacau lah. Okay, tak apa, kita teruskan. Okay, tadi apa soalan kalau add ni, add tambah buah satu lagi. Tak reka. Orange. Sekejap lah. Tambah apple balik lah. Invalid syntax nampak? Pasal memang lah syntax. Terlupa tutup. Nampak? Kita tak boleh guna ni lah, pasal memang add ni untuk single. Tapi kalau kita nak pakai multiple, kita pakai update lah. So maksudnya kita update new list. Boleh dengar tak ni? Risau betul lah intake. Dengar. Okay. Risau sangkut lagi. So kalau kita nak delete semua list ni, kita buat je my set.clear. So kalau kita print balik, dia akan keluar error lah. Dia takkan keluar apa-apa, dia keluar set sahaja. Jadi kalau kita delete set ni, kita delete del nama variable. Boleh sir, boleh. Eh, ni boleh yang mana ni? Ada delay ke? Lagging tu sir. Okay, so, okay, so kalau delete my set,
bila kita print balik, dia akan keluar error lah sebab kita dah delete total variable myset ni. Mana myset? Ha, ni. Kita delete total. So, dia dah tak ada apa. So, bila kita print, dia kosong lah. Tak ada apa. Name myset is not defined. Ada yang ganggu internet juga ke? Daripada 63, 52. Oh. Sir. Hello, sir. So, myset ni. Ya. Yeah. Nak tanya, yang yeah. Print len myset tu untuk apa? Saya lost lah. Miss. Yang print len myset. Itu untuk apa? Ini kalau kita nak tahu berapa banyak value dalam ni. Oh, okay, okay, okay. Alright. Thank you, sir. Betul kat sini kan? So, tu kalau ada 5, kita print len. Ada 5 saja. Print len myset ni, dia akan jadi 5 sahajalah. Oh, okay, okay. Alright. Sama-sama. Alright, thank you, sir. Sir, my set remove tu boleh lebih pada satu ke? Remove? My set remove boleh lebih pada satu ke? Tak pernah cuba lah tapi boleh lah. Biasa saya buat delete satu-satu je. Contoh nak remove mango. Tak, ni kena buat balik pasal tadi dah delete. So mango still ada grip. Akmazu Hilmi, kenapa? Raise hand. So sini adalah set method lah. Set method ada add, clear, copy, difference, different update, discard, intersection, union, update. Ni semua adalah dalam list banyak ni. Okay. So sebenarnya kita pergi pada operator. Okay. Operators. Operators ni adalah tambah tolak bahagi darab exponential semua tu lah. Construct can be manipulated to value of operand. Contohnya 4 tambah 6. So dia akan 10. Operator dia adalah tambah dengan sama dengan. So dia guna, dia ada arithmetic operators, assignment operators, comparison operators, logical operators, identity operators, membership operators, bitwise operators. So kita tengok arithmetic operators, dia normal, macam tambah. So dia akan tulis dia X tambah Y contohlah. Value 1 tambah value 2. Subsection, value 1 tolak value 2. Application, multiplication, value 1 kali dengan value 2. Division, sama lah. Exponential, floor division. Assignment operators, ini sama dengan kalau kita nak buat tambah value dia dengan value sebenarnya, kita buat tambah sama dengan. Contohnya, X tambah sama dengan 3. Dia adalah sama dengan X sama dengan diri dia tambah 3. Sama juga yang lain, diri dia tolak 3, dia kali 3. Exponential, arithmetic, okay. Ni bigger than, greater than. Untuk comparison, kita akan pakai kalau equal, comparison double equal lah. Not equal, exclamation mark plus equal. Greater than, normal, less than, greater than equal, greater equal, less than equal. Untuk logical operators, dia pakai and or not. Okay. So macam x less than 5 and x less than 10. So contohlah. Dia ada and, not, or. Identity operator is dengan is not. So identity dia x equal to y, X is not Y, nanti dia akan dapat value boolean, true, false, tu semualah. Membership operator, in, not in. So, kayak contoh, X in Y. Maksudnya ada value dalam Y, apa yang kita nak tunjuklah, apa yang kita nak keluar. Nanti kita tengok macam mana dia guna. Not in Y, sama juga.
benda terbalik lah. Untuk bitwise operator, ada AND, OR, XOR, NOT, ni zero fill left shift, sign right shift. Okay. So, contoh untuk tadi arithmetic, kita boleh je. Okay, contoh kita buat, kita set value A equal to 5, B equal to 10. So, arithmetic dia, kita print A plus B. Dapat 15, 10 tambah 5 kan. Ataupun kita boleh buat decide sama dengan A plus B. Dia dapat 15 juga. Okay. So, ataupun C divide by B. So, ini akan sampai 5. Okay, contoh okay, ni lepas tu kita masuk ke control structure lah. Kalau nak tengok lebih detail, kita akan pakai if else statement. If else statement lah. Statement, okay, contoh A equal to 3, B equal to 200. Okay, if B greater than A, dia akan print B is greater than A. So, B is greater than A. So betul lah statement if ni. So, kalau macam B less than A, kita akan keluar apa-apa sebab kita akan print something output kalau B greater, B less than A sahaja. Right. So kalau kita nak tambah lagi, baik contoh kita tukar sini B 33 ini L if A equal to B, kita akan print A equal to A is equal lagi L if A else, kita akan print A is greater than B. Okay, so kalau case macam ni, A dengan B adalah 33, samalah. So dia akan print yang inilah, yang lain-lain dia tak akan print. So contoh kalau kat sini adalah 40, apa yang dia akan print? B is greater than A. Contohlah kita buat. So kat sini contoh saya letak 100. Nak support between string and integer.
So B is greater than A. So, dalam sini kita isi contoh nak 50. So still B greater than A. Tak satu. A is greater than B. Input value for B. Tiga. A is greater than B. Okay. So faham kan? Kat sini. If and as statement. Pelajar saya ingat saya yang untuk test if. Macam mana? Pelajar saya ingat untuk if test. Tak dapat tengok untuk yang ni. Kak Badi yang tak faham. Sebab pelajar saya tak. Okay, contoh A. Okay, so variable pertama kita ada dua variable lah pasal kita nak buat apa dia. If as statement, dia kena ada dua variable ataupun lebih. Okay, contoh A value adalah 33. Kat sini saya buat V, B ni. Bila kita masuk input, baru dia calculate sendiri. Okay, so dia kat sini integer. Saya buat input. Maksudnya nanti dia akan keluar satu kolom untuk tanya nilai lah. Okay. So if, condition dia adalah if B lebih besar daripada A, dia akan print yang ini. Tapi in case kalau B tu nilai dia sama dengan A, dia akan print yang inilah. Kalau selain daripada itu, dia akan print A is greater than B. Takkan kita nak buat if B less than A, if B tak payahlah pasal kita dah tahu lah dia tinggal satu je lagi. B lebih kecil daripada A. So kita terus masuk ke else. So, contoh, kita letak fixed value integer 33. So kat sini dia akan tanya input value for B. So saya masukkan contoh 1. Greater, dia akan keluar A is greater than B. Dia akan keluar yang inilah. Pasal yang ini dia tak meet requirement. Dia mesti B lebih besar dari A, baru dia akan print yang ini. Yang ini A kena sama dengan B, baru dia akan print yang ini. Boleh faham tak? Contoh lagi sekali. Contoh kalau saya letak 33 juga. A equal is equal to B. Sebab 33 dia akan sama. So dia akan print yang ini. Dia akan keluar output ni. Faham ke? Adeli kan yang tadi tanya tadi. Boleh saya. Boleh dapat sini. Okay. So kedua kita akan guna and or statement lah. And or statement. So contoh kita buat 200 B value 33 C value 500. Ada buku dia. So kalau kita buat if A lebih besar daripada B and C lebih besar daripada A, dia akan print both condition true. So dalam print ni korang boleh lah letak apa-apa pun. Yang ini just output apa benda dia akan keluar kalau condition ni met. Jadi dia jumpa condition macam ni. So both condition are true. So kat sini A, ni nilai A dia lebih besar daripada B. Betul. C lebih besar daripada A. So dia dapatlah, dia akan print nilai ni. So, contoh dia akan keluar output ni lah. Dia faham eh? Okay.
next kita pergi ke nested if. So maksudnya dalam if ada if lagi. So, contoh x equal to 41 if x greater than 10 in above 10. Lepas tu kita buat lagi if x greater than 20, kita akan print and also above 20. So else kita akan print but not above 20. Ya. Yeah. So, tunggu jap dia tekah. Okay. So above 10 and also above 20. So dia tak bagi tahu lah value ni apa. So, contoh kat sini kita nak kita buat integer input. Apa yang salah ni? Oh, tinggal lagi satu. Okay, kira ni value. Contoh saya letak 20. Dia akan keluar above 10 but not above 20. Okay. Kalau kita letak 9, dia tak akan keluar apa-apa lah sebab dia if x bigger than 10. So, kalau 11, dia akan keluar 11 print above 10 but not above 20. Dia tak akan print ni. Contoh kalau kita letak 40, 40 akan lebih dari 20 kan? 40 above 10 and also above 20. Above 10 and also above 20. Boleh dapat tak? Okay. Boleh saya, boleh. Okay, kalau okey kita teruskan. Banyak lagi ni. Kita pergi ke loop. So loop dia ada dua. Satu while loop, satu for loop lah. Loop ni untuk kita read balik atas ulang-ulang-ulang lah. Okay. Contoh kita pergi ke loop untuk while. While loop. Okay. Contoh kita, soalan dia soalan dia berbunyi begini. Okay. Kita akan print as long as I is less than 10. Okay. Maksudnya kita selagi tak sampai 10 dia akan print dia akan loop lah. So dia punya kod dia I starting equal 1 lah. So while I less than 10, okay, kita akan print I, tapi I dia akan tambah satu setiap kali dia lepas print sampai dia 10. Wait. Ini dah salah. Salah. Thank you.
Sekejap, kenapa dia jadi ni? Sebagai pelab sembilan. Ah, sekejap pula ni. Sekejap boleh. Sekejap eh. Hal Google Collab. Korang punya okey tak? Ah, boleh pula. Salah. Okey ke? Semua okey? Macam mana nak stop looping ke kalau dia dah banyak sangat? Dia jadi gila tadi eh. Beribu-ribu nombor keluar. Lepas tu right click kat sini, delete cell. Delete cell. Kenapa keluar macam tu eh? Ni betul tak? I kalau kat sini. Tak I. Tak dapat jari cell macam mana? Ah, tak dapat. Kat sini, right click kat sini, delete cell. Kalau tak ada, tutup balik lah collab tu. Buka balik. Tutup. Buka baru. Saya jadi macam Sir tadi lah. Nah, ni tak boleh. Nah, execute dia tak boleh. Ada sama. Ada. Kalau tu cai macam mana. Sekejap eh, sekejap. Saya buka sekejap. Okay. Dekat mana di bawah. Kat sini kan? Ini siapa tadi? File, open and drive. File letters. Tak apa, saya buat balik dia punya ni. So, SD. Type I equal to 1 while I eh. Bukan satu tau, I. I less than 9 ataupun 10. Titik perpuluhan, titik perpuluhan kan, double dot, lepas tu print I tambah sama dengan 1. So, saya rasa yang tadi sebab gila tu sebab I dia tertulis as 1. Sebab tadi saya try eksperimen tak 1, rasa dia jadi gila. Aha, kan. So, saya buat balik, delete kat sini, sekejap eh, mana Google Collab tadi. Yang tadi saya punya nota tutup, lupa nak buka mana.
Apa tak ada yang tadi? Apa nak sudah tadi tak save? Oh, dia tak save lah yang tadi. So, macam ni tadi? Siapa punya masalah tadi? I equal to 1 while I, yang bukan satu eh, bukan satu, less than, contoh 10 print I, I tambah sama dengan okay. So kalau salah type dia memang ada lah error dia nanti tu. Okay. So kalau kita letak kat sini satu macam tadi, ya, sini ni aku pandang. Ha, tu ada jadi melalut tu sebab I tu keep tambah satu. So apa buat? Right click, delete cell. Okay. So spacing penting ke? Eh penting. Penting, penting. So dia kalau type dia I equal to 1, tekan enter. Bila kita type while I less than 10, kita letak double dot ni. Bila kita tekan enter, dia akan terus pergi ke tab lah. So kita print. Patutlah saya tadi yang print tu dia kat belah kiri sekali, dia tak nak execute. Tak ni lah, tak letak ni lah. Tak letak double dot. And so juga tadi spacing tu penting tadi. Aha, awak ni salah ni. I. So saya tadi tak ada spacing, so dia tak nak. Okay. Alright, alright. Tak apa, belajar daripada kesilapan. Oh, sudah. Okay. So ini kalau 6, maksudnya dia akan print, keep print selagi I ni tak sampai nombor 6. Dia less than 6 lah, dia takkan print 6 lah. Kalau nak ada nombor 6, kena tak sama dengan kat sini. Kalau 10, 10 lah. Ini limit. Kita letak limit kat sini. Okay. Ini while loop. Okay, contoh kalau kita tengah dia print nak tunggu sampai 6 ni, tapi kita nak break dia kat nombor 3. Contoh eh. Kita nak skip lah, skip nombor 3. If I equal to 3, kita akan break. Okay. Kenapa tak nak? Okay. Unindent. So bila y I less than, contoh kita buat 10 boleh ke? Okay, nak sampai 10 ni kita print I, tapi bila I ni sama dengan 3, dia akan break, dia akan stop. So walaupun I ni tambah 1 pun dia akan stop lah, dah kat 3 dia break kat sini. Kalau kita nak dia continue, contohnya break ni kita akan type continue. Salah. I equal to 1 while I less than 10
kena buat macam ni. I satu, if I tiga, continue. Alright. Okay. So kat sini I equal to 1. Okay. So while I less and equal to 10, dia akan I tu tambah 1. If I sampai 3, dia akan continue. Maksudnya dia akan potong nombor 3 ni lah. So 2, 3, dia buang 3. 4, 5, 6, contoh kalau kosong. So, nombor 3 tak ada. So kalau kita nak buat I 5, buang nombor 5. 1, 2, 3, 4, 5 tak ada. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay. Okay, kalau untuk else statement. I equal to 1. I equal to 10. Print I. I tambah equal to 1. Okay. Else. I is no longer less than 10. Cipet error. Apa hal lagi? Line 4, 1, 2, 3, 4. Oh, salah. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dah sampai 10 kat sini. Dia akan tulis I is no longer less than 10. Dia akan print yang inilah, else. Okay. So kalau contoh ni, kalau kita pergi ke for loops pula. So for loops ni biasa kita pakai dalam bentuk list, tuple, dictionary, set, string semua lah. Contohnya kita buat balik tadi yang ada fruits equal to contoh ni. Apple. Banana. Cherry. Okay. Lepas tu for x in fruits. The print x. So maksudnya for x in fruit, maksudnya kita buat the list dalam tuple ni lah. Okay. So akan keluar apple, banana, cherry. So kalau kita print kat sini. So kalau kita buat for x in banana. Dia akan tulis macam ni lah, banana. Okay. Allah Allah, aku cik pun. Jangan panjang monitor lah. Okay. Okay tak? Boleh? So far so good, sir. Boleh, sir. Boleh.
Alright. Okay, so kita ada break statement. Okay. So contoh daripada list tadi, daripada list fruit tadi, kita nak contoh kita nak exit the loop when x is banana. So macam mana kita buat? For x in fruits, ni nama variable. So if x dia sama dengan banana, okay, kita akan terlupa, kita akan break. Kita akan print x. So kalau ikut pada list tadi, dia adalah apple, banana, cherry. So kita nak berhenti kat tengah-tengah, dia akan jumpa apple sajalah. Okay. Dah ada gangguan bulu. Sama balik. Ini break statement. So kalau continue statement, okay. Contoh kita tak nak print banana lah, kita nak print apple dengan cherry ni. So kita buat for x in fruits, if x itu sama. Sir, yang sebelumnya tu yang banana tu kenapa dia print apple? Kita continue. Ya, ada soalan? So apple dan cherry, dia buang banana, dia ambil apple dan cherry saja. Pasal kita buat if x fruit, x sama dengan banana, dia continue lah, dia buang banana. Kita boleh juga buat for x in, contoh kalau x, tak apalah. Contoh kalau number. For x in range 2 ke 30, 3 step size. Okay, so kat sini ayat dia, for x in range, ini contoh lain lah, selain daripada buah ni. Kalau kita nak tengok, for x in range ni 2, start nombor 2, end dengan nombor 30, step size dia 3. So kita print x, 2, 5, 8, 11, 14, so dia dalam 3 step size lah. Contoh kalau 1 ke 10, kita nak nombor genap, so 2 step size. So dari nombor 1, 3, 5, 7, 9, nombor genap, nombor ganjil, sorry. Okay. Start daripada kosong. Okay.
Okay. Next kita pergi ke nested loop. Nested loop ni maksudnya loop dalam loop. Loop dalam loop. Contoh kita ada adjektif equal to red, big, tasty, oops. So itu for masalah x in return for y in roots in x dengan y, so dia akan jadi red apple, red apple, red banana, red cherry, big apple, big banana, big cherry, tasty apple, tasty banana, tasty cherry. Cherry sana je. So kat sini dia ada dua variable, satu adjective, satu fruits. So x dia adalah adjective, red, big, tasty. Fruits, apple, banana, cherry. So for x in adjective, kedua kita boleh pakai x lagi, so kita kena pakai y lah. For y in fruits, print x y. So kat sini kita boleh pakai nombor lain terpulang. So maksudnya x dengan y bergabung lah, x y, dia akan jadi red apple, red banana, red cherry, big apple, big banana, big cherry, tasty apple, tasty banana, tasty cherry. Okay. Boleh dapat dah? Boleh, sir. Boleh, boleh. Nanti sebelum kita start test tu, kita buat satu code. Kita buat calculator ataupun guess game lah. Guess game tu maksudnya nombor kita teka. Untuk tiga kali ulang ke macam tu lah. So nanti bolehlah nak buat game dengan kawan-kawan ke adik-adik ya. So seterusnya kita pergi kepada function. Okay, apa tu function? Function. Okay, function. So function adalah block organize reusable code that if used to perform a particular action. Kita build in function. Kita punya function sendiri. So built-in function macam print tadi kita dah pakai, length, input, integer, range, set. So ini notanya boleh buka pada w3schools.com, Python, Python reference lah. So create own dia akan guna def function name lah. Sebagai contoh, def my function print hello world. Okay, sebagai contoh. Def my okay. So kat sini kita contoh kita buat my function dia lah, my function. Di sini dia akan keluar hello world. Apa yang ada kat dalam ni lah, definition. So kalau dalam Python, kita boleh buat banyak function. Sebagai contoh, kita boleh buat boleh buat macam attendant list ke, name, first name, last name. Nanti saya tunjuk contoh lah. Sekejap. Thank you.
Okay, tapi untuk function ni, kita tak boleh guna benda yang dah di define by Python. Contohnya kita pakai def def print. Ni tak boleh. Rasa contoh kalau kita buat apa pun, print. Pasal kita... Ya, tak boleh lah sebab print ni dah nama yang dah spesifik dipakai dalam ni, so kita tak boleh guna lagi, kita tak boleh define dia yang baru. Contoh lagi, kalau kita nak buat passing parameter, kalau jenis passing parameter. Tak boleh pakai huruf besar, huruf kecil, def. This one. Kita buat dalam dia text. Text. Kita print. Text. Lepas tu kat sini kita buat apa, kita punya my test one, apa kita nak tulis, Python how is all me, kenapa tak boleh. Text print. Print take true position argument but one was given. Nah. Text. Sepatutnya boleh ni. Sepatutnya my text ni kita letak text name, so kita print text. Maksudnya kita print apa yang ada dalam ni lah. So bila kita type balik my text dan apa yang kita nak dia keluar, sepatutnya dia keluar ni. Python is awesome ni. Kalau test ke pak, patut dia keluar ni tapi collapse dia tak keluar. Dekat Jupiter. So bila def my text ni ada text, print text. Maksud kita print apa yang ada dalam ni. Kita nama define definition, kita masukkan text kita. So dah akan keluarlah Python awesome ni. Ada yang keluar tak? Saya punya tak boleh lah kak. Keluar saya. Dapat saya. Apa aku boleh keluar, aku yang tak keluar dah. Tak apalah. So, kalau okey-okey lah tu. So lagi satu contoh def my function, contoh function adalah name, kita akan print name. Tambah dengan name. Okay, so kat sini contoh
main function as far. Okay. Tak boleh juga kat sini. Saya punya jadi se. Ha, itulah masalahnya. Okay, contoh kat sini ada tu itu. My function. Google. So, kat sini akan keluar macam ni lah. Okay. Kenapa ni? Restart dengan ni. Tengok tu. Okay, contoh lagi satu kalau kita buat dalam bentuk index. Contoh def my function ini, kita buat child 3, child 2, child 1. Sini kita print the youngest child is tambah child 3. Okay, so dari sini kita buat my function child 1 equal to e AB, child 2 equal to AB, child 3 equal to, contohlah bila kita flip child 1, syntax error kat sini saya. Oh, kenapa selam. Okay, so kat sini kita set contoh function ni dalam dia ada multiple value lah. Contoh kita tak cari 3, 2, 1 ataupun 1, 2, 3 tak kisah. So kita print the youngest child is kita set kat sini contoh child 3. So kita punya my function ni value dalam tu kita letak, kita define lah child 3, child 1 tu apa, siapa, child 2 tu siapa, child 3 tu siapa. Alright. Boleh je kita buat str input. So name 1 e onto so the youngest child is Abul. So, contohlah. Okay. So str ni merujuk pada string, kalau number kita tak int lah, int integer. Okay, boleh ke? Boleh follow?
Next kita pergi arbitrary. Contohnya kita buat macam ni, def my kita buat argument kids. Kita akan print. Tambah kids index pada 2. Okay, so index pada 2 maksudnya terakhir lah, my so kita buat siap-siap contoh nama Asfa dua, nama ada apa tadi, Musa Abul. So dia akan select tu lah, kids index pada 2, 0, 1, 2. Alright. So kita buat index pada 1, dah akan jadi Musa lah. Ha, ada. Okay. Next adalah return value. Okay. Definition, contoh my f to x y z equal to z equal to x tambah y. So kita akan return pada z. So kita print my f value dia, value x adalah 1, value y adalah 4. Contoh. So dia akan dapat 5. Dan kalau kita letak sini 2. Okey ke? Okey. Ada lagi, ada sikit lagi, sikit ya, sikit lagi, lepas tu kita try game satu. Lagi satu adalah variable argument sequence. So ini contoh kita nak pass variable number untuk function. Contoh def my fun lah, argument 1, arg 1 dan any argument value. So kita akan print argument 1 comma argument 1. So for arg in argv, maksudnya panjang lagi lah, print next argument. Arg hello, welcome,
So argument satu adalah hello, next argument adalah welcome, argument tu party. Okay, pasal kita print kat sini lah macam ni. Kalau ada soalan boleh tanya. Okay, contoh kita buat, kita main dice lah, dice. Contoh kita nak main dambula, kita tak ada apa, tak ada dadu. So kita buat dadu sendiri lah. So first kita import random, pasal kita nak random number. Kita set minimum dia adalah 1, max dia adalah 6 lah. Okay, equal to 6. Okay, dan ada lagi satu kalau kita nak so the quad roll again. Word tu why. Okay. So while roll again quote why. Akan print rolling the dice dot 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 akan print the values are dot dot dot. Okay, so ada dice 1. Dice 1 equal to random dot random integer min max. Tukar. Asal min dan max ni dia dah tak boleh pakai dah. Max. Print dice 1 dice kedua, dice 2 equal to random dot random teacher x dice 2. So kita akan buat roll again equal to input roll the dice again y or n. So kat sini kita dapat roll the dice again y or n. So kita type y. So kita tanya lagi, kita dapat 3-3. Tanya y lagi. 6-6. 2-5. Y. 6-6. 3-2. Y lagi. 1-2. Dapat tak? Okay, nampak ke tak nampak? Ni kalau kod buat dice lah, kalau kita nak main dump tak ada dadu, ni kita buat kod sendiri lah. Ada soalan? Oh, hebat semua ni, tak ada soalan. Tengah menaik. Oh.
dia akan faham sokmo. So kalau ada soalan boleh tanya lah. Sir. Yeah. Yang dekat random dice one sama dengan random integer min max tu kan. Yang random yang first tu apa? Ya, yeah, betul. Untuk apa? Yang random first mana? Yang ini? Ya. Yang ini adalah kita call dia punya function. Tadi kita belajar definition function kan. So ini dia punya function. Dalam function tu dia ada nama random integer. Kita tak nampak lah pasal kita import. Ini adalah function yang dah sedia ada built in dalam Python. So kita tak perlu nak buat function kita sendiri. Kita import sahaja. Pasal yang random integer, yang tu memang dia punya tu macam tu lah. So pilih ya, random betul. Dia tu. Oh, okay. Lepas tu kita setkan minimum dengan maksimum dia. Oh, okay. So yang random tu dah memang ada dalam Python. Asalnya random. Random ni memang apa function dalam Python kita dah import. Random integer ni kita nak randomkan bentuk integer. Random integer ni kan. So ni kita letak minimum dan maksimum ni adalah integer. Integer value. Sebab tu ada int. Kalau dalam bentuk string dia str lah, randomkan str. Dia boleh buka pada Python import Python random. Python random module. Yeah. So kat sini adalah dia punya ni. Random integer returns a random number between the given range. Yeah, random range, return random number between the given range. Dia adalah dia punya ni. Alright. Oh, so mostly dia punya comment tu kita boleh Google lah. Boleh. Alright, thank you sir. Alright, welcome. Sini okay semua? Tengok dari tadi 2-3 orang kan, tanya soalan. Okay, sir. Orang yang sama. Alright. Kalau okay, kita buat satu lagi. Ini guess game lah. Maksudnya kita nak teka nombor. Guess game. Random number. So macam tadi kita import random juga. Dan kalau kita buat satu application baru korang nampak sebenarnya. Yeah. So kita akan print. Nah, ini kita letak number. Let's see. Okay. So it's equal to random dot integer. Kita buat 1 to 20 saja. Boleh je nak 1 to 100 terpulang lah. Integer. Ini input. Enter your guess number between 1 to 20. Okay. So attempt the one. So ada 1 sekali percubaan. So while ni kita kena pakai loop lah. While imp not equal to is. So kita akan print. Sorry. Number. So bila INP equal to INP input enter your guess. Yalah.
Atom plus equal 1. So bila if attempt dah 4 kali break. Elif IMP lebih besar daripada AIX green. The answer is smaller than your guess. Else green answer is bigger than so if IMP equal to answer so inilah kod dia. Okay, tengok. Baik. Aku tak nak print. Tak boleh nak pula. Okay, contoh lah saya buat kat sini. Okay, contoh LS. So kita ada guess.py. So contoh Python 3 guess.py. So add number guessing game 1 to 24. So your wrong number 8. The answer is bigger than your guess. Then if 16, the answer is 18. Okay, siapa nak cuba? Teka-teka. Bagi nombor 20 sir. 20. Okay. Sorry, wrong number. Lagi. Sir, 17. 17. Sorry, wrong number. Dia smaller lagi. Dia kecil lagi. Saya nak try 3. 10. 8. Siapa? 8. Lak, salah juga. Dia smaller lagi. Yeah. Kecil. 7. 4. 1. 1. 3. 7. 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 7
So boleh lah main macam ni. Dia bagi random Random. So apa ni?
1 ke 20 berapa nombor? Saya semalam 13. Sorry your number, nak 7 dia. The answer is smaller. Smaller daripada 7. Kosong. 5. Dia 1 dia hingga 20, tak ada kosong. 1. 5 eh. Kecil lagi. Daripada 5. 1. 3. 2. 2 is better than 1. 2. The answer is 1. Dapat eh? So kod ni korang boleh pakai lah kalau nak main-main. Dah habis Salim? Teruskan. Kalau orang dalam Google Collab dia tak boleh ni. Saya dapat saya. Dapat lah? Boleh lah? Alah aku seorang yang tak dapat dia tadi ni. Tadi yang layer pun tu saya ada. Tak dapat ke? Dia edition tu. Dekat last nine sir tu ada satu karakter yang last tu. Part 2 tu sir, yang purple tu kot. Oh, ni tu saya buat. Apa hal termasuk eh? Salah tu. Kira tekan enter tertekan kat situ. Okay, boleh pun. Siapa nak tegak? Sir, dia bila nombor tu betul je dia keluar yang yang jawapan last tu. Nampak area terus keluar. Ya apa? In 0.1 was given. Inilah. Kalau orang direct okey pula. Mas. Nas is bigger, 19. Oppo. Use asset with 4 item. Okay. Okay, dapat. So kalau okay, kalau okay, ingat baliklah. First kita tadi belajar Python IDE variable, so number, string, list, indexing, slicing, tuple, slicing. Delete item, tuple, dictionary, set. Lepas tu kita masuk kepada operators, control structure, loop, semua kita belajar. Nanti bila dapat note ni, bolehlah buat exercise dia sendiri lah. Exercise function, kita belajar function. Okay.
So untuk yang jap, ada yang tak bagi attendance lagi eh? Okay. Okay, ini attendance link eh. Boleh buka kat chat pun saya bagi share link. So siapa yang masih tak bagi attendance tu, tolong isi attendance. Pada saya ada 55 sahaja respon. Bagus, ada soal, ada jawapan jujur. Kenapa ambil robotik course? Senang nak score eh? Question. My friend said easy to score. Jujur tu ni, bagus. Ada siapa belum isi attendant lagi? Ya, saya sekejap. Kalau tak isi attendant nanti tak dapat nota nanti ni. Baru ada 56, 57. Ada lagi ni yang tak isi ni. Patutnya ada 61, 62. Okay, sebelum kita pergi ke test, saya ingatkan balik. So, kelas kita seterusnya adalah minggu hadapan, hari yang sama, waktu yang sama, guna link yang sama. Okay. So, untuk minggu hadapan kita akan masuk ke ROS. Saya minta nanti install Ubuntu 18.04 LTS. Tak kisahlah buat dual boot ataupun installkan VMware. Nanti saya akan bagi satu nota macam mana nak install. ROS 1, ROS 2 je. ROS 1, ROS 1. Kita boleh nak masuk ROS 2 tapi ROS 2 masih tak stable lagi. Alright, so, tak banyak orang pakai sangat ni. Ah, sorry. Dah biasa pakai ROS ke? Ni apa, Nol Albawi? Sorry, tak sangkut. Bilang balik. Ah, apa tu? Oh, boleh ulang balik siapa yang ada soalan tadi? Oh, kalau MacBook. MacBook kalau dia boleh MacBook buat dual boot. Pasal saya pun pakai Mac, saya tak pakai Windows. MacBook boleh. Tapi boleh buat dual boot boleh no, ataupun nak pakai apa VMware. Boleh guna VMware. VMware ni virtual lah, virtual computer lah. Tapi dia akan sedikit berat lah pada komputer. Yang kata nak pakai Ubuntu 20 boleh, tapi nanti saya check dulu dia guna ROS version berapa. Ini yang pakai Ubuntu 20 ni dah biasa pakai ke? Melody kan saya kan?
20 rasanya boleh melodic je. Ni biasa pakai ke No Al-Bawi ni? Buka itu buat sikit-sikit je lah. Tapi tak pandai lah. MacBook full storage. Full storage tak boleh buat apa lah. Apple M1 baru. Okay, tak apa. Nanti kita belajar lagi. Okay, MacBook full storage. MacBook full storage ni tak boleh buat apa lah. Kena delete dulu lah. Right? Okay, so attendance, saya check the attendance. Ada 62, okay. Okay, seterusnya kita buat test. Ini adalah link pada test. So, saya akan copy pada chat. Ruang chat. Okay, dapat semua? Boleh buka? Soalan senang je. Dapat saja, dapat. Sir, question tu memang tak teratur. 5 minit boleh siap. Memang question start dengan question 4 eh. Okay, teruskan jawab. Ha? Question 4? Dia punya susunan tu lari kot. Saya start dengan question 10. Susunan juga. Okay. Susunan. Tak apa, teruskan. Jawapan dia semua sama je. Satu kelas lagi, 7 apa? 7 MI eh? Tujuh C3. Okay. So kat kelas nanti dah select lah kelas mana satu. Boleh refresh lo. Dah ada. Buat masuk ke? Boleh start dengan test lah. Sampai 7.50 saja ya.
4 minit lagi ya. Eh, boleh tanya ke? Apa? Maaf, tak dengar. Boleh tanya? Tanya soalan. Kalau untuk add dengan tu, dia kalau ada nombor 2 dia kira 2 kan? Apa dua argument lah, kalau contoh yang tu dua atau ada skot tu ke dia kira satu je? Tak dengar ke? Dia mute. Soalan nombor apa tu? Yang saya clear tu soalan nombor berapa tadi? Nombor 7. Nombor 2 dengan nombor 7. Bukan nombor 2 dengan nombor 2 dengan nombor 8. 2 dengan 8. So bahagian add tu ya. Sample add. Add dengan append. Add dengan append pun dia satu argument je kan. So yang saya tak faham yang kat tengah, itu dikira satu ke dua? Yang dekat dua skot dengan dia kira satu. Dia kira satu? Dia kira dua lah, dua argument. Oh, dua argument. Dia kira dua argument. Oh, dia kira dua argument tau? Ya. Yeah. Okay. Sebab jawapan dia ada error, so boleh kot. Kepulang lah. Okay. Saya tak ada nak cakap apa. Tak, saya nak tanya dia, kalau saya cakap kira dua argument, saya dah confirm lah. Satu minit lagi. Tambah masa 5 minit. Siapa tanya ni? 10 minit. Okay lah, tambah 5 minit lah. Juga senang ke soalan ni? Jadi kalau submit tu dia dapat jawapan ni? Ya, betul. Ada 12 orang dah hantar, dah submit. Umat ke? Correct responses, 5/12. Main salah soalan nombor 9. Ui, senang. Sir. Yang soalan yang print i as long as i is less than 6 tu, so, saya tulis rasa betul tapi dia detect salah. Tak apa, nanti saya check balik. Okay sir, masih. Sekejap, ada dua kelas ni. Yang tanya ada satu kelas ke? Ada dua kelas ni. Saya letak kat situ 7C3, 7E2. Saya ada satu je tu. Sir, kita orang ada satu je sir. Dia keluar CE berapa lah, ada satu kelas. Kita orang tanda je. Ya. Kena refresh. Dah hantar dah sir, masalah ni. Dah hantar nanti bagi nama kat sini. Siapa yang dah salah tu, bagi nama. Bagi nama kat dalam chat ni, nanti saya check. Apa, tak boleh bagi balik soalan kan, nanti tukar jawapan. Soalan nombor 1 pun dia salah.
Soalan nombor 10 dah ramai orang salah. Ha? Soalan nombor apa tu? Dah hantar belum? Dah hantar belum? Sir. Saya dah submit soalan nombor 11. Saya run dekat apa tadi? Collab tu dapat jawapan. Tapi dekat Google Form tulis salah. Macam mana? Saya tak letak spacing ke? Tak apa. Okey. Tak apa. Tu biar je. Hey. Kalau wild kan? Nampak sangat lah ni. Guna Google Collab minta jawapan ni. Tak. Wild kan? Mana boleh guna Google Collab minta jawapan. Bukan. Wild kan? Kalau why? Tak payah letak tu ke? Tak letak double apa? Titik bertindih ke? Tak tahu. Saya dah hantar dah, dia tulis salah. Tadi dah belajar. So, tadi macam tadi macam saya letak tadi, saya check balik yang saya buat. Tapi kat jawapan tu cakap salah. Tak apa, nanti check balik. Pasal kat Google dia lain sikit dia punya, kat Google Sheet dia lain sikit saya susunan dia. Oh, okay. Tapi saya nak tengok dia punya apa benda yang korang letak eh. Nanti bagi nama kat mana yang kelas tu, sebab saya dah hantar tadi tapi tak tip. Kat chat okay. Chat buka chat mai yang bagi ni macam mana chat 20 orang lagi. Eh, dah tamat masa ni. Last soalan boleh ke? Last soalan boleh ke? Tanya set boleh tak? 2 minit, saya bagi 2 minit. Tanya set. Test ni dikira test 1 kan? Aha. Lepas tu yeah, nanti betul. Test week nanti ada test tak kita orang? Tak pasti lagi. Tunggulah. Kita buat pengen. Cucuk sikit doktor tu tak payah bagi test dah lah. Saya Dr. Nafiah ada dalam ni. Ada. Sekejap tadi dia ada masuk tadi.
Sekejap. Satu tanya boleh tak? Mana lagi 12 orang ni? Tak hantar lagi ni. Kalau tertukar double apa? Titik bertindih dengan yang satu lagi tu. Macam mana? Dia tak tekan shield lah. Bunyi. Ada 8 orang lagi belum hantar. Masih dah tamat. Siapa yang angkat tangan tu? Ya, ada apa? Kazimi Ramli. Ha, masih dah tamat. Cepat-cepat. Siapa yang dah siap tu boleh buka kamera dulu. Eh, jangan kacau lah. Sir, tak ada kamera, sir. Tak ada kamera. Tak ada webcam, sir. Hmm? Siapa yang ada, buka lah. Tak kisah, tepi pantai ke, belakang tu neraka, buka lah. Sir, kalau jawapan saya di situ, dia huruf kecil, tu je salah dia. Kalau coding, kalau coding huruf kecil huruf besar tu, meter tau. Tak, dia yang... So, kira nak, salah lah. Kita nak execute hello world tu, H dengan W saya huruf kecil. Kalau untuk string tak ada masalah lah, tapi kalau untuk script tu kalau salah, kira salah lah. Kalau je titik bertindih dengan yang tu, yang satu lagi tu apa benda lah yang ada titik dengan koma tu. Salah. Salah. Habis lah tiga makan ke? Apa kamera kau buka tutup buka tutup ni? Habis lah. Paling ada yang paling dapat satu point je. Satu markah je, ada empat orang je. Hello sir, saya lambat makan. Ni nama untuk apa? Ni nama kalau tadi ada siapa untuk kelas tu dia cuma kelas satu. Ya? Ya, tanya apa tadi? Saya buat live stream ke apa sir? Live stream mana? Tak ada lah, tengok ada green screen. Biasa lah. So gamer so. Buat gaya macam gamer je. Setiap sekali kita buat gaming kat live kan. So main game apa so? Wait, okay, aku tutup recording dulu. Kalau tak nanti masuk recording, Dr. Nafiah nampak lah. Payung gaming page ML, LOL. Ah, itu lah. Cukup lah main MOBA. Fikir bisnes lah sekarang. Ya, mana lagi ni dua orang tak hantar ni. Tak hantar, tak ada makah. Kerimak sikit lah. Itu apa sahaja?
tengah testing kat collab lagi tu. Ada 15 orang dapat paling tinggi markah dia. Eh, dah buka buka kamera, buka kamera cepat. Firas tadi tanya macam dia nak tukar bagi, bagi apa ni? Soalan coding tu nanti saya betulkan ke? Soalan coding? Soalan tak tak betul kan? Jawapan kurang je lah yang betul kan? Background tak payah lah tukar. Yang tak ada webcam tu tak apalah. Kalau ni, kalau guna Ubuntu as application boleh ke? Buat dua boot. Boleh? Apa dah tak boleh? Saya Mac saya pun pakai 3 boot. Eh, mana yang lain ni? Ada yang tak hantar lagi test ni. Yang dah hantar tu kat lah kamera. Yang tak ada webcam tak apa. Yang ada webcam takkan so, semua tak ada webcam. Yang tipu ni. Okay, baru satu kat webcam tadi, mana lagi? Saya tak ada juga, tak ada webcam. Yang tak ada webcam, raise hand. 1, 2, 3, 4, 5. Lagi lagi. Tak apa, tak ada webcam. Angkat tangan, angkat tangan. Buka webcam tambah 5 markah. Ya, yeah. Saya pergi dah buka webcam. Nak tunjuk kat Dr. Nafia ni. Eh, jah kucing. Tak boleh, kucing tak boleh pakai.
Okay, satu, dua, tiga. Alright. Save satu. Boomerang. Dua. Okay. Lagi tak? One more time, one more time. Siapa lagi, siapa lagi? Tak ada. Oi, tadi ada buka webcam. Ya. Kalau tak ada, kita habiskan lah. Mana yang tak hantar tu, nanti saya cancel. Siapa yang tak hantar gitu, saya tak boleh terima lah. Saya cancel lah. Ada 4 orang tak hantar ni. Alright, sir. Okay. Mantap, Bang Jago. Okay, terima kasih. Kita jumpa minggu depan. Thank you, Bang. Thank you, sir. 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 Thank you, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you. Thank you, sir. Okay. Ada kena satu je.